Okay guys, so kita ada sekarang watermark remover yang kita nak buangkan kesan-kesan watermark dekat cermin. So kalau kita tengok kan, tengok sini, berduga. Ni kesan-kesan watermark lah. Ini memang dah teruk gila kan. Tapi kita pakai ni, boleh tak dia hilangkan kesan-kesan watermark tu. So kita guna kain, kita sapu. Hilang bai. Hilang kan? Ini tak tipu eh. Ini bukan shikin bang eh. Ciri-ciri. Ini nyata ni. Nyata lah. Oh, gila lah. Kita letak air sikit, kita basuh sikit. Memang tak boleh hilang ke bang? Ha? Biasa-biasa. Entah. Rasa saya memang susah lah kan sebab kenapa jadi macam ni kalau tak silap saya sebab apa mungkin air hujan turun di tempat yang sama kemudian kemudian apa panas pula jadi tak sangka pula benda ni saya rasa tak payah nak pergi afkat nak pergi tukar cermin ke ataupun nak pasang tinted kan serius lah hilang ni bukan lakonan tu. So dia beza dengan sebelah sini terang. Sini pun sama masih ada kesan bila nampak. Hilang terus eh. Hilang terus eh. Ini boleh guna kat mana ya? Dekat semua cermin. Kalau cermin depan tu, kalau bahagian tempat kita wipe tu, itu jangan pakai lah. Kadang dia melekat dekat kesan-kesan cala tu. So dia akan jadi macam ubat dia melekat kat tu lah. Okay. So tak recommend lah. Kat tepi ataupun celah tepi-tepi ni boleh macam lah. Macam ni lah kan. Tapi tempat laluan dia ni okay. Kita tak payah buat lah. Tak boleh buat. Atas-atas ni okey, tak ada masalah. Okey. Tempat laluan tak payah. Hang apa? Cermin rumah pun boleh. Cermin bilik air pun kan selalu banyak watermark. Betul. Boleh. Ni nama dia watermark remover recycle light. So boleh dapatkan dekat Shopee Galeri Kereta. RM19 je. Baik. Okey.